Dulu lain. Sebelum satu hari bulan Disember, kita boleh buat benda ni. Sebab tu saya ada buat video tutorial bagaimana nak buat Google AdSense. Sekarang tak boleh. Kalau kau nak jadi YouTube partner program, kau kena cukup syarat dulu baru boleh apply. Okay, so kadang-kadang ada certain video dekat YouTube ni macam ni kan, lawa kan, bukan aku punya kan. Ni orang punya betul tak? Macam mana aku boleh pakai betul tak? Okay. Oh, kaduk-kaduk ni buat ajaran sesat ni. Okay. Boleh. Bila kita upload video, ada dua option. Option pertama bila kita upload video, contoh kan. Video ni contoh kan. Dekat bawah ni, dekat setting, license and distribution. Nampak tak dekat sini ada tulis license and distribution? Kalau korang pakai standard YouTube license, which is kita akan defaultkan benda tu, pakai standard YouTube license, then maksudnya kita punya copyright. Tapi bila kita upload video kita, Creative Commons Attribution, maksudnya video ni semua orang boleh pakai. Okay, macam media-media ataupun syarikat-syarikat kereta apa semua ni, mereka ni nak jual kereta. So video mereka tu, mereka bagi dekat kita untuk kita gunakan. It's a common attribution. Dan video tu juga dia akan post dekat YouTube, tapi dia tak boleh letak standard. Kalau dia letak standard, kita tak boleh nak. Dia macam ni lah, mereka perlukan aku untuk jual barang mereka, betul? Aku tak nak tolong kau kalau kau buat benda ni copyright. Faham tak? Dia pun tak boleh nak fight. Dia boleh fight juga, tapi selalunya bila kita kena copyright, bila kita kena copyright, selalunya mereka akan bagi kita pakai. Okay, konsep dia macam ni. Boleh tak kita pakai muzik orang? Okay, selepas 1000 subscriber, 4000 jam tontonan nanti, yes, boleh pakai muzik orang kalau nak pakai. Tapi itu selepas eh. Sebelum boleh eh. Eh, sebelum boleh. Sebelum tak boleh lagi eh. Selepas. So waktu itu nanti you boleh monetize, I boleh monetize. Bila you boleh monetize, I boleh monetize. Sekarang ni, you nak pakai muzik I. Boleh? You pakai. Dia pakai muzik I, YouTube akan bagi tahu dia, hey, you pakai muzik Kadok. Kadok, dia pakai muzik you. Dudu dapat email eh. You dapat, I dapat. I akan respon dekat dia, kata, biarlah dia pakai. Kalau I nak biarkan dia pakai. Biarlah dia pakai tapi duit tu dapatkan I. Ataupun jangan bagi dia pakai sebab itu I punya. So bergantung kepada antara dua parti ini. Tapi kalau sebelum you boleh monetize, sebab you tak boleh buat duit, tapi you dah pakai muzik I, you pakai, you tak boleh buat duit, nama you naik, I tak dapat apa-apa. Nampak tak beza kat situ? So sebelum boleh monetize, kita masih boleh pakai copyright. Selepas monetize, YouTube ni kata tak apalah, kita sama-sama YouTube mana kan, pakailah. Tapi dengan kebenaran. Dengan kebenaran eh. Nampak tak beza kat situ? Ada je video-video yang kat luar anda nampak macam, eh, Kadok cakap tak boleh pakai video orang, tapi dia pakai video curi. Yang kita tak tahu sebenarnya, dia tetap miskin. Yang kaya siapa? Pemilik lagu. Faham tak? Itu contohnya lah. Okay, ada lagi soalan? Menjawab soalan? Okay. Gambar? Gambar curi juga. Janganlah mencuri. Ini sebab dah mahir sangat ni. Mahir sangat mencuri kan. Macam tak salah mencuri ni. Ambil je lah gambar orang. Orang tak boleh. Dia, kita tak tahu. Okay. Isu pasal kecurian ni. Orang yang mencuri duit, dia tahu dia mencuri, betul? Orang yang kena curi, dia tahu tak? Tak tahu. So bila dia tak tahu, kita selesa selamat. Kesalahan ni hanya berlaku waktu bila? Apakah bila, apakah ini katakan salah sebenarnya? Bila terbukti bersalah. Bila kena tangkap, bila kantoi, itu je. Selagi tak kantoi, tak salah. Kau curilah duit orang. Selagi tak kena tangkap polis, tak salah. Salah bila apa? Hakim cakap salah. Orang tak salah pun boleh jadi salah. Jawab soalan? Gambar? Selagi tak kantoi, pakai. Bukanlah saya nak kata saya ni baik sangat tak pakai. Saya pun pakai. Tapi ada masa dia akan kantoi.
YouTube analitik ataupun YouTube algoritma ataupun dia punya AI ni, dia dah menjadi terlalu sophisticated dan canggih sampai setiap frame pun, kan dalam satu minit ada 24 frame pun semua, 24-20 frame, setiap frame pun dia boleh detect kalau kau pakai konten orang lain. Ah, sampai macam tu. Kejap. Macam mana saya tahu? Macam mana saya tahu setiap frame ataupun setiap saat pun dia kira? Sebab saya pernah pakai 2000 years later tu. Belum sempat upload, baru unlisting, belum sempat upload dah ada copyright. Okey. Misalnya kita pakai video kita sendiri kan, kita tambah lagi background pakai music lah, music lagu orang misalnya. Bolehkah combine macam tu? Ada dua jenis kategori music. Satu, free music. No copyright song music. Boleh. Copyright song music tak boleh. Okay, kalau dekat YouTube macam mana kita nak tambah music? Ini waktu editing eh, bukan waktu sekarang nak tambah, tak jadi. Jadi aku nak delete dulu. Ini tadi demo je eh. Okay. Bila kita pergi dekat tab bawah sekali, bawah monetization ni, ada audio library. So dekat audio library ni ada pelbagai genre ataupun muzik bergantung kepada masa korang, jenis muzik yang korang nak apa semua kan. Korang pilih je. Muzik latar, semua ni free. YouTube bagi. Okay. Okay. Cuma satu je nak kena berhati-hati bila pakai muzik daripada YouTube. Ianya free dekat YouTube. Video yang sama kita upload pakai muzik free kat YouTube, kita pakai kat Facebook, free tak lepas tu? Tak free. Ni YouTube punya. Ha, sebab tu kebanyakan video saya tak ada muzik. Leceh. Sebab bila kita buat video pakai muzik, orang yang buat sinematik pun semua, muzik dia akan menentukan mood video tersebut, betul tak? Tapi bila kau dah pakai muzik itu, kau try letak muzik lain, dia takkan jadi. Mood tu akan lari, tempo tu akan lari. Leceh. Okay. Apa yang kita, sebab tu dekat Facebook dah ada muzik dia pula yang free. YouTube ada muzik free, Facebook pun ada muzik dia sendiri. Ni ah, sound collection. Tadi muzik audio. Dalam Facebook sound collection. Apa saja yang pasang kat sini, kau try tak letak kat YouTube, kena lagi copyright. Sebab apa? Facebook, YouTube, musuh. Habis cerita. Okay? Yang tadi, macam kalau kita upload dekat Facebook atau upload dekat YouTube. Ulang balik. Kalau upload dua-dua sama video, satu video upload YouTube dengan Facebook. Tak ada isu. Sebab kau yang buat konten tu. Faham tak? Video sekarang ni originally from you. You can post in any media. Cuma dalam video tu kau ada pakai konten lain tak? Itu yang akan menentukan boleh tak boleh. Alright? Menjawab soalan? Lagi soalan? Belum sign up. Sekejap, aku nak tengok zip dah belum. Okay dah. Ha. Belum sign up Google Ads? Belum. Tapi sekarang kau tak boleh buat. Sebab apa? Kita nak set up Google AdSense eh. Kita boleh je terus pergi dekat Google AdSense. Google AdSense adalah bank account kita. Okay. Kalau nak start, klik start. Ini contoh dia. Sekarang ni kau nak letak URL apa? Itu masalah. Dulu lain. Sebelum satu hari bulan Disember, kita boleh buat benda ni. Sebab tu saya ada buat video tutorial bagaimana nak buat Google AdSense. Sekarang tak boleh. Kalau kau nak jadi YouTube partner program, kau kena cukup syarat dulu baru boleh apply. Faham tak? Untuk YouTube eh. Tapi kalau kau dah memang ada Google AdSense, lain cerita. Maksudnya kau pernah ada Google Analytics, apa tu? Blog, siapa pernah buat blog dulu, siapa pandai buat Google Ads semua tu, dia dah memang ada Google AdSense, itu dah. Tapi kalau kita ni tak tahu apa-apa, sekarang ni kita nak buat channel YouTube, lepas dia sebenarnya proses dia, Google AdSense ni dah dapat 1000 subscriber,
4,000 jam tontonan, baru kita boleh buat Google AdSense. Dulu tak, kita boleh apply, kita boleh buat Google AdSense dulu, baru apply. Dulu kelas asal saya setahun yang lepas, ajar orang buat Google AdSense dulu. Tapi dulu, dia akan terus bagi link. Sekarang tak, dia tak bagi link. Dia nak korang cukup syarat dulu. Okey, apa syarat dia tadi? Apa syarat dia? Iyalah tu semua tu tadi eh. Ha, 1000 jam. Tapi lepas korang dah cukup 1000 subscriber, 4000 jam tontonan, layak dipanggil monetize. Mungkin daripada batch 1 tadi 5 orang, batch 2 5 orang, batch 3 5 orang, batch ni 5 orang, kita akan kumpulkan sekali, baru saya akan tolong set upkan Google AdSense tersebut. Sebab Google AdSense ni pun bukan senang nak set up. Proses dia nak keluarkan duit eh. Hari ni dapat 1000 subscriber, 4000 jam tontonan. Lepas tu kita dah approve. Sehari selepas approve tu, kita dah mulai hijau. Hijau eh, mula-mula tak hijau eh, dia tak tunjuk macam ni. Ni hijau ni, nampak ada duit kat tepi ni. Sekarang ni bila korang buat tak ada duit tepi ni. Tapi selepas dah boleh monetize, apa sahaja video yang kita pernah buat sebelum ini akan mulai hijau. Bila hijau, maksudnya siapa-siapa tekan, keluar iklan, cukup 1000 orang dapat duit. Betul? Tadi, tapi bila dah boleh monetize, kita dah boleh buat Google AdSense. Sebab kita nak letak alamat rumah kita dengan nama sebenar kita. Itu proses yang agak sukar sebab kadang-kadang ada orang terlupa nak letak titik. Titik pun salah letak. Ha, itu salah eh. So kalau nama dia Fadil bin Muhammad Isa, Fadil B titik, kena letak titik. Okay. So lepas Google AdSense, tadi kan kita dah mulai dapat duit kan. Mula-mula 3 USD, 1 USD, 10 USD, 1 quarter ke apa semua. Kena cukup 100 USD baru dia akan hantar verification code. Code verifikasi. Esok saya bawa macam mana verification code tu eh. Verification code tu kita key in, baru kita boleh letak nombor account bank. Selagi tak dapat verification code tu, selagi tu tak boleh letak nombor account bank. So dia ada proses untuk itu. Dan sekarang tak boleh tunjuk. Sebab apa? Korang tak boleh nampak lagi benda tu. Tunggu dah cukup 1000 subscriber, kita akan panggil trading lain. Kita bagilah komputer ke, kamera ke kan. Nanti kita mintalah kerajaan bagi ke semua kan. Tapi kena tunjuk yang korang boleh buat duit dulu. Kita dah belajar basic ni. Penyudahnya, kalau bagi pancing sekalipun, kalau korang tak pergi pancing pun, tak dapat ikan tu. Kerajaan nak tengok korang dapat ikan dulu. Then, dapat anak ikan pun tak apa. Nanti baru dia tolong dapatkan bapa ikan. Okay? Dapat ayam, anak ayam pun tak apa. Nanti dia akan tolong dapatkan. Astaghfirullah.